السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وادى الامانة ونصح الامة وَكَشَفَ الْغُمَّةَ وَجَاهَدَ فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ حَتَّى أَتَّهُ الْيَقِينَ اللهم صلِّ وسلِّم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد صلاةً وسلاماً عليه دائمين متلازمين وتكاملاً عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مسلمين مسلمات صحابة بندنار إكيم أف رحمة الله سبحانه وتعالى Marilah sama-sama kita bersyukur kehadrat Allah di atas segala nikmat yang dikurniakannya kepada kita, terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita terus menghayati setiap daripada firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita hati-hati yang tenang, hati-hati yang mudah memahami akan kalamullah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita telah sampai pada ayat yang ke-61 daripada suratul baqarah di mana Allah taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa id qultum ya musalanna nṣbiru ala ṭa'āmin wāḥid فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فان لكم ما سالتم وضربت عليهم الذله والمسكنه وباءوا بغضب من الله ذلك بانهم كانوا يكفرون بايات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. yang bermaksud dan kenangkanlah ketika kamu berkata wahai Musa kami tidak sabar bermaksud sudah jemu dengan makanan yang semacam sahaja maka pohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami supaya dikeluarkan bagi kami sebahagian dari apa yang tumbuh di bumi dari sayur-sayuran dan mentimunnya dan bawang putihnya dan adasnya serta bawang merahnya Nabi Musa menjawab adakah kamu mahu menukar sesuatu yang kurang baik dengan meninggalkan yang lebih baik turunlah kamu ke bandar kerana di sana kamu boleh dapati apa yang kamu minta itu dan mereka ditimpakan dengan kehinaan dan kepapaan dan sudah sepatutnya mereka mendapat kemurkaan dari Allah yang demikian itu ialah disebabkan mereka kufur yakni mengingkari ayat-ayat Allah perintah-perintah dan mukjizat-mukjizat -mu yang membuktikan kebesarannya dan mereka pula membunuh nabi-nabi dengan tidak ada alasan yang benar. Yang demikian itu ialah disebabkan mereka menderhaka dan mereka pula sentiasa melakukan pencerobohan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang agak panjang ini mengandungi pendedahan yang yang hebat tentang perangai sebenar Bani Israel. Tentang perangai yang dalam istilah kita tidak sedar diuntung diberi betis hendakkan peha itulah perangai Bani Israel yang tidak pernah cukup dan tidak pernah habis-habis menyusahkan Nabi Musa AS dengan pelbagai permintaan mereka dan dalam ayat ini disebut oleh Imam Ibn Jarir Al-Tabari faktor permintaan mereka kepada Nabi Musa AS itu ialah seperti disebutkan oleh Imam Qatadah. dikatakan bahawa mereka yang telah dikurniakan ya alman wa salwa itu diberikan makanan dan minuman yang istimewa itu telah merasa jemu dan mereka teringatkan kehidupan mereka ketika berada di Mesir lalu mereka meminta kepada Nabi Musa alaihi lalu Allah menyebutkan ihbitu misram fa innalakum ma saaltum di sini terdapat perbezaan pandangan dalam kalangan ulama tafsir ada yang mengatakan bahawa peristiwa ini berlaku ketika mereka masih lagi ketika berada di Atih. Ada juga yang mengatakan bahawa peristiwa ini ataupun permintaan ini berlaku ketika mereka telah sampai, telah berada di Batul Maqdis. Alakulihal, yang lebih penting untuk kita fahami bahawa perangai Bani Israel iaitu seperti disebutkan lan nasbira ala ta'amin wahid kami tidak akan boleh bertahan kami tidak akan boleh boleh menghilangkan rasa jemu kami dengan satu jenis makanan sahaja dan kita lihat Bani Israel masih lagi dengan sikap biadab mereka, masih lagi memanggil Nabi Musa dengan Ya Musa. Wahai Musa memanggil dengan nama. Tetapi permintaannya Masya Allah Tabarakallah. Permintaannya begitu hebat. Permintaannya kerana merasa jemu dengan makanan yang sama, dengan lauk yang sama. Lalu meminta agar Nabi Musa AS berdoa agar Allah SWT mengurniakan kepada mereka ...mimmatum bitul ar. Mengurniakan daripada mereka tanam-tanaman. Ia tanam-tanaman yang mereka boleh merasakan ataupun boleh menikmati dengan pelbagai bentuk makanan. Maka apa yang diminta? Diminta mimbaq liha al-baql, maknanya sayur-sayuran yang dimakan oleh manusia dan juga haiwan. Dan diminta juga waqitha iha, qitha, i, qitha i ini merujuk kepada timun dan yang berada dalam keluarga timun seperti labu dan sebagainya. Qitha. I. Apa dia minta lagi? Wafu miha. Wafu miha iaitu merujuk kepada... ...athum. Dan terdapat... ...kiraat syazah... ...yang membaca dengan... ...mimbaqliha waqithaiha wathumiha. Maksudnya huruf fa itu... ...dibaca dengan huruf sa, Bermaksud bawang putih. Dan wa'adasiha. Adasiha adalah sejenis kekacang. Kalau kita uh, biasa uh, melihat... Uh, ...orang Arab menggunakan kacang ini... ...dalam makanan atau hidangan mereka... Kisah ia lebih kecil sedikit daripada kacang dal dan berwarna merah dipanggil uh, adas, adas dipanggil wa basal ila merujuk kepada bawang merah basal maka kesemua ini adalah tanam-tanaman sayur-sayuran kekacang dan semuanya adalah tanaman yang biasa dimakan oleh ni Israel bahkan oleh manusia sekaliannya maksud mereka hendak merasakan makanan yang dahulu mereka biasa makan ketika berada di Mesir dan mereka tidak boleh tahan memakan al-man wa salwa walaupun al-man wa salwa itu merupakan ya, makanan dan minuman yang istimewa yang Allah Subhanahu wa taala ya, kurniakan kepada mereka lalu apa jawapan Nabi Musa alaihi salam qala atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair wahai bani israil adakah kamu hendak menukarkan sesuatu yang biasa-biasa sesuatu yang rendah kedudukannya daripada sesuatu yang lebih baik bermaksud adakah kamu sanggup untuk meninggalkan al-manna salwa yang lebih baik daripada apa yang kamu minta itu dan disambung lagi ih eh bitu misran fa innalakum ma salatum pergilah ke negeri mesir kalau kamu hendak apa yang kamu minta tadi semuanya itu ada di di sana maka dengan itu dengan permintaan yang yang pelik itu menunjukkan bahawa Bani Israel merupakan eh, suatu kaum yang tidak pernah menghargai pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah merasakan keistimewaan makanan yang yang didatangkan dengan keadaan yang begitu hebat yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah merakamkan wa duribat alaihimuz وَالْمَسْكَنَةُ wal maskanatu wa ba'u min Allah dan mereka ditimpakan dengan kehinaan dan kepapaan azillatu wal maskana dan sudah sewajarnya mereka mendapat kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala antara persoalan yang mungkin kita boleh fikirkan cuba kita lihat di awal ayat ini di mana Allah berfirman menggambarkan atau merakamkan sifat Bani Israel. mereka mengatakan fad'u rabbak Seruan ataupun permintaan bani Israel kepada nabi Musa maknanya wahai Musa mintalah untuk kami, mintalah kepada Tuhanmu untuk kami. Persoalannya mengapa mereka tidak meminta sendiri? Mengapa mereka tidak mengangkat tangan berdoa terus kepada Allah agar dikurniakan apa yang mereka mahukan? Maka dijawab oleh para ahli tafsir bahawa ini menunjukkan bahawa doa para ambia itu lebih hampir kepada kemakbulan daripada doa orang lain. Begitu juga doa hamba-hamba Allah yang salih. Maka apabila Bani Israel meminta kepada Nabi Musa agar Nabi Musa berdoa untuk mereka. Meminta kepada Allah untuk kepentingan mereka. Menunjukkan bahawa iman yang ada pada mereka sangat-sangat lemah. Sangat-sangat daif. Kerana mereka tidak benar-benar yakin kepada apa yang dibawa oleh Nabi Musa alaihissalam sudah pastilah kerana mereka melihat Nabi Musa sebagai seorang Rasul Kekasih Allah yang diberikan kelebihan-kelebihan yang tidak mereka memperolehinya. Contohnya, seperti mana dalam ayat-ayat yang sebelum ini, Allah Ta'ala berkata-kata dengan Nabi Musa dan Nabi Musa dikenali sebagai Kalimullah. Juga dengan kurniaan Kitab Suci At-Tawrah dan sebagainya. Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalimah Ihbitu misran fa inna lakum ma itu Para ulama tafsir berbeza pandangan Ada yang mengatakan bahawa Misra di situ yang eh, Tidak uh, semestinya merujuk kepada Mesir Atau negara, negara Mesir Tetapi merujuk kepada sebarang tempat ya, Sebarang tempat yang ada kemajuan Sebab itu diterjemahkan dalam terjemahan ini sebagai bandar Tempat yang ada padanya semua makanan yang dikendaki, yang diimpikan oleh oleh Bani Israel itu. Dan ada juga yang mengatakan bahawa Misra itu adalah merujuk kepada Mesir. Merujuk kepada kepada Mesir. Dan dikatakan oleh Abu Hayyan dalam tafsirnya Al-Bahrul Muhyid bahawa al Hasan Al-Basri, Talha dan Al-A'mash dan Abban Ibn Taglab membaca Misra dengan tanpa tanwin. Di sini kiraat ini adalah kiraat syadzah dan uh, disebutkan berdasarkan berdasarkan kiraat yang pertama iaitu misran fa inna lakum ma saaltum ihbitu eh, misran dengan tanwin bermaksud bahawa pergilah kamu turunlah kamu ke mana-mana bandar misran kerana kamu berada di tempat yang bukan bandar eh, di padang pasir dan yang yang kamu minta itu tiada di sini tiada di padang pasir tapi ada di di bandar maka pergilah di bandar manakala kiraat syazah tadi bermaksud ya merujuk kepada negeri Mesir atau negara Mesir yang mereka telah tinggalkan dahulu negara Mesir yang menyaksikan penderitaan mereka di disembelih dan dibunuh oleh oleh Firaun maka kedua-dua pandangan ini ya pandangan ini terdapat di dalam kitab tafsir dan juga walaupun disokong oleh qiraat yang syadzah, tetapi ia memberi makna yang yang memperkayakan pengertian kita dalam memahami ayat ini pun begitu terdapat juga hujah bagi ulama yang mengatakan Mesir yang dimasukkan dalam ayat tersebut ialah Mesir Fir'aun atau Mesir negara Mesir. Firman Allah dalam surah Tushu'ara ayat 57 hingga 59. Dan Allah berfirman, فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتِ وَعْيُونَ وَكُنُوزِ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ كَذَلِكَ وَأَوْرَثْنَاهَا بَنِي إِسْرَائِيلِ Maka di situ terdapat hujah yang mengatakan Misran di situ adalah Mesir Fir'aun... Fir'aun. Alakulihal tidak menjadi masalah pada kita untuk memahami ayat ini dengan kedua-dua makna kita lihat di situ Allah Taala berfirman wa duribat alaihimu dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi min Allah maka apakah kesudahan daripada sikap mereka tadi menukarkan kenikmatan yang hebat dengan kenikmatan yang kurang daripada daripada alman wa salwa itu kita akan lihat insyaallah apakah sebenarnya yang akan berlaku selepas itu aku qul qauli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum alaikum warahmatullahi wabarakatuh